Saya nak mengucapkan Hari Jurukur Sedunia yang diiktiraf oleh FIG pada tanggal 21 Mac pada tiap-tiap tahun. Dan alhamdulillah saya baru balik daripada majlis sambutan Hari Jurukur Sedunia yang dilangsungkan di bangunan Lembaga Jurukur Tanah Taman Malawati. Dan yang ketiga, saya nak mengucapkan tahniah kepada Jabatan Ukur dan Pemetaan Malaysia yang telah memainkan peranan yang amat penting di mana buat pertama kalinya kerajaan mengiktiraf sumbangan Jabatan Ukur dan Pemetaan Negara dengan menggunakan khidmat mereka pada masa peristiwa tanah runtuh pada Disember 2022 di Batang Kali di Father's Organic Farm di mana kesemua mangsa-mangsa tertimbus dapat diselamatkan atas usaha Jabatan Tukur dan Pemetaan Malaysia yang menggunakan teknologi-teknologi canggih dan terkini. Penggunaan satelit, penggunaan teknologi drone dan penggunaan GPR, Ground Penetrating, Ground Penetrating Radar. Dengan menggunakan ketiga-tiga teknologi tersebut, tidak ada satu orang pun mangsa tertimbus yang tidak dapat diketemui. Tahniah Jabatan Tukur dan Pemetaan Malaysia. <tuh> Yang keempat, saya mengambil kesempatan awalnya untuk mengucapkan selamat menyambut Ramadan pada semua sahabat-sahabat beragama Islam Ramadan 1444 Hijriah. Bagi menyokong titah ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka yang di-Pertuan Agong yang dititahkan pada 13 Februari saya akan beri syarahan Sampai ke waktu yang dimenarkan InsyaAllah Harapan ke bawah Duli yang Mahamlia Duli yang di-Pertuan Agong Ke bawah Duli yang di-Pertuan Agong Supaya Benar-benar berlaku perpaduan Di dalam negara kita Di antara asas dan faktor Supaya perpaduan itu Berlaku adalah Keadilan yang patut Keksaksamaan yang patut dilakukan dilaksanakan oleh mana-mana pihak yang diberikan amanah pemerintahan amanah berkerajaan tanggungjawab beban tersebut terletak kepada kerajaan yang ada antaranya kita mesti menseimbangkan pembangunan di antara negeri-negeri ataupun wilayah-wilayah di dalam negara kita alhamdulillah yang amat bamak perdana menteri yang ke-10 telah mengambil langkah yang baik di mana Cuba memulihkan perjanjian MA63 di mana peruntukan yang lebih besar dan kuasa yang lebih besar diberikan kepada wilayah Sabah dan Sarawak. Kerana Sabah dan Sarawak bukan lagi dinamakan negeri tetapi dinamakan wilayah Sabah Sarawak dan wilayah Semenanjung Malaysia. Satu langkah yang bijak di situ insya-Allah alhamdulillah kita ucap terima kasih.